Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera saya ucapkan. Saya Siti Nur Hidayah Akila binti Kamarul dengan nombor metri 85762 ingin membentangkan serba sedikit tentang projek tahun akhir saya yang bertajuk Peranan Media Sosial dalam Konteks Kes Buli dalam kalangan pelajar universiti. Di sini saya akan terangkan serba sedikit tentang projek tahun akhir saya. Kajian untuk projek tahun akhir saya bertajuk Peranan Media Sosial dalam Konteks Kes Bully dalam Kalangan Pelajar Universiti. Kajian ini telah dijalankan dalam kalangan pelajar UiTM Shah Alam. Kajian ini menggunakan kaedah kualitatif melalui temu bual secara virtual bagi mendapatkan pandangan mendalam pelajar berkaitan isu buli dan peranan media sosial. Objektif utama kajian ini adalah untuk mengenal pasti tahap pendedahan pelajar terhadap kandungan berkaitan isu buli di media sosial. Selain itu untuk menganalisis pengaruh media sosial terhadap kesedaran dan pemahaman mereka mengenai kesan buli. Serta mengenal pasti platform media sosial yang paling berkesan dalam menyampaikan mesej ber berkaitan isu ini. Hasil kajian ini diharapkan dapat memberi gambaran yang lebih jelas tentang bagaimana media sosial sangat berperanan dalam membentuk kesedaran pelajar terhadap isu buli, terutama pelajar di institusi pengajian tinggi terdapat dua cabaran yang saya lalui sepanjang menjalankan kajian ini cabaran pertama adalah masalah capaian internet ketika sesi bual bersama responden sebenarnya saya menjalankan kajian itu di rumah saya di mana rumah saya itu adalah sebuah kampung dan seperti kita tahu capaian internet di kampung sangatlah kurang memuaskan. Jadi, saya terpaksa keluar dari kawasan kampung kampung saya untuk menemubual responden-responden saya untuk mendapatkan data bagi kajian saya. Cabaran yang kedua adalah responden yang kurang memahami kehendak soalan. Ada terdapat beberapa responden yang kurang faham akan kehendak soalan tu dan bertanya kepada saya tentang apa apa soalan itu nak tapi selepas beberapa penerangan yang dilakukan oleh saya sendiri sebelum memulakan sesi temu bual tersebut alhamdulillah responden menjawab dan mem, dan bagi informasi yang sangat berguna untuk hasil kajian saya tahap kepuasan hati saya terhadap kajian ini adalah saya sangat berpuas hati dengan keseluruhan kajian saya kerana ia mencapai objektif yang saya tetapkan di mana saya seperti yang saya katakan tadi adalah untuk mengenal pasti tahap pendedahan pelajar terhadap kandungan isu buli. Beberapa jawapan responden menyatakan bahawa mereka kerap terdedah dengan kandungan berkaitan isu buli terutamanya di media sosial seperti TikTok dan Instagram. Jadi daripada sini kita tahulah dalam kehidupan seharian diorang itu diorang terdedah dengan kaitan isu buli dan responden-responden saya juga memahami kesan buli yang dialami oleh mangsa. Selain itu diorang juga ada menerangkan tentang kesan buli yang ...terhadap pembuli dan menceritakan pengalaman sendiri serta pengalaman sahabat-sahabat mereka. Jadi, informasi-informasi ini sangat berguna untuk hasil kajian saya. Um, untuk aspek yang ingin diubah, saya rasa saya akan mengubah cara menemubal para responden saya... ...sebab ini pertama kali saya menemubal orang dia bukan pertama kali lah. Dia pertama kali temu bual orang melalui melalui secara virtual sebab saya sebenarnya saya lagi selesa kalau menemubual bual orang secara depan-depan. Mungkin bila secara virtual ni saya jadi lagi gagap dan berdebat sebab orang kan bukan depan kita, orang kan jauh. Jadi saya akan memperbaiki lagi lah jika saya ditadikan untuk menemubual orang lagi melalui secara bit, melalui secara virtual. Jadi saya akan um, bersedia dengan cara yang lebih bagus supaya para responden saya faham dengan tujuan saya menemubual mereka. Selain itu adalah interaksi dengan responden interaksi dengan responden ni macam kan ada beberapa orang yang suka ubah yang suka ubah dia orang punya waktu lagi-lagi ubah last minute. Jadi adalah saya saya macam malas nak reply lepas tu saya macam si saya akan ubah secara itulah sebab itu adalah kesilapan saya sebab saya yang minta pertolongan dia orang untuk jadi responden saya. Jadi tak bolehlah kalau saya macam nak rasa kecil hati. So saya akan ubah saya akan ubah cara interaksi macam saya akan update, saya akan tanya dia orang bila dia orang available dan saya akan update sesi yang seterusnya jika jika saya buat kajian sekali lagi saya jika saya buat kajian yang akan datang. Um, terdapat beberapa perkara yang saya pelajari sepanjang menjalankan kajian ini. Contohnya adalah kemahiran mengurus projek dan mengurus masalah. Uh, projek tahun akhir ini dia melatih saya menguruskan keseluruhan projek dari awal hingga akhir. Ini termasuk macam merancang jadual kerja, membahagikan tugas, Ha, bab 1, bab 2 sampai bab 5 dan menyelesaikan masalah untuk memastikan projek ni siap mengikut masa yang ditetapkan. Kemahiran ini pentinglah untuk kejayaan profesional saya nanti sebab mengurus masa tu sangat dituntut di alam pekerjaan. Selain itu adalah kemahiran penyelidikan dan analisis. Sepanjang projek ini dijalankan saya belajar mencari dan menilai maklumat yang sahih dan melaksanakan penyelidikan menggunakan metodologi yang betul serta mengumpul dan menganalisis data. Ini mengukuhkan lagi kemahiran saya berfikiran secara kritis dan menyelesaikan masalah saya sebab di alam pekerjaan banyak lagi benda yang mencabar kita punya minda. So kita kena pupuk pemikiran ni dari sekarang dan salah satunya adalah dengan menjalankan projek tahun akhir selain itu adalah kemahiran komunikasi dan pembentangan ilmiah projek tahun akhir ini mengajar saya menulis laporan ilmiah dengan jelas dan tersusun saya juga belajar menyediakan dan menyampaikan pembentangan yang berkesan serta menjawab soalan dengan yakin kemahiran komunikasi yang sangat bernilai ni sangat-sangat akan membantu saya di alam pekerjaan nanti sebab kalau ditakdirkan saya akan berjumpa saya akan buat assessment dan berjumpa dengan klien-klien so kemahiran komunikasi ni dan cara pembentangan ilmiah ni tak kira lah dalam bentuk bentang kita bercakap atau ataupun kita bentangkan dalam bentuk data ke sangat penting lah sebab kita akan mengumpul informasi-informasi yang diperlukan. Jika tak ada kemahiran ni macam informasi yang informasi yang organisasi tu suruh kita kumpul tak lengkap lah. So diorang pun tak diorang pun tak boleh nak jalankan apa-apa tindakan. Jadi bahagian terakhir adalah cara pembahagian masa saya akui lah sepanjang menjalan, menjalankan maafkan saya sepanjang menjalankan projek tahun akhir ini macam mula-mula tu saya rasa macam serabut lah sebab banyak benda nak kena buat tapi saya belajarlah sikit-sikit dari kawan-kawan saya contohnya bila saya nak buat FIP ni maafkan saya bila saya nak buat FYP ni saya macam asingkan lah. Saya akan buat pada sebelah malam sebab saya ni laju bekerja pada sebelah malam. Jadi di bahagian siang hari saya akan buatlah macam assignment ke assignment yang dituntut bukan FYP ni lah. Macam assignment subjek lain. Jadi saya belajarlah secara perlahan cara menyusun masa tu supaya assignment dan saya punya FIP ni siap. Macam tak ada yang tak siap. Dua-dua siap. Dan boleh dihantar mengikut deadline. Sebab bagi saya, urusan masa ni sangat-sangat penting seperti yang saya kata tadi. Sebab nanti di alam pekerjaan, banyak lagi kerja yang akan membuatkan kita dan memaksa kita untuk mengurus masa dengan lebih baik. Sekian sahaja daripada saya. Terima kasih.